Mortos. Okey, so itu ialah pengenalan mengenai piramid dan mummies. Mummies tu ialah apa? So, Melayu dipanggil mumia. Mumia. Okey. So semua tahulah kan raja-raja dulu Arab bila dia mati dia akan jadi mami lah, mumia. Okey, dia akan awet kan. Alright. So this is basically mummy, okay? This is mummy. So mumia kita panggil mummy. Ejaan dia sama macam mummy lah, macam mak. Okay, mummy. Okay, dia balut mummy tu dengan bandages. Nanti kita tunjuk macam mana dia buat mummy tu. Okay, ada bandages. Bandages ni kain putih tu lah. Macam kalau orang luka kan, dia pakai bandage juga. So this is bandages. Page 27. Okay, so this one is pyramid. Tengok tadi kan, pyramid dia besar kan? It's so big. And usually dekat desert lah. This is pyramid. So this is body. Body maksud dia badan. Dry, kering, dry. Wrap, balut. Tadi kita selalu orang luka dia akan balut dengan bandages. Akan balut luka. But wrap tu maksud dia balut, okay? Face ni muka, right? So kita tengok macam mana dia orang awetkan mami, macam mana dia balut mami tu. Kita tengok next video. This is a mummy of a young man named Heraclides. He died in Egypt in the first century AD when he was about 20 years old. Mummification was developed by the ancient Egyptians to preserve the body for the afterlife. Typically, all internal organs were removed before mummification with the exception of the heart. But in this case, the heart was removed and the lungs were left intact. Next, the body was covered with salt and left for about 40 days until all moisture was eliminated. Perfumed oils and plant resins were rubbed on the body. Thick layers of resin were applied to glue the strips of linen that were wrapped around the body. The mummy was placed on a wooden board and more wrappings bound them together. A mysterious pouch, perhaps of religious significance, was placed on the chest. A mummified ibis, a wading bird with a slender, down-curved bill, was placed on the abdomen. Ibis mummies commonly served as votive offerings to the gods, but this is an unusual case of a bird being mummified with a deceased human. Long linen strips further secured the wrappings. A portrait panel of Heraclides was placed over the face. A large linen cloth was wrapped around the mummy. The shroud was painted red with an imported lead-based pigment. This treatment is rare. Very few red shroud mummies are known to exist. Egyptian symbols of protection and rebirth were painted on the outer cloth with pigments and gold. Finally, Heraclides' name was written in Greek at the feet. Thanks to this remarkable mummification process, Heraclides' body is with us today. Mm-hmm.
So, nampak tadi macam mana dia awetkan mami tu tadi kan? Okay, so basically dia akan buang semua anggota badan yang ada dalam tu lah, organ dalaman dia. Macam lung, paru-paru dia, jantung dia, semua tu sebab tak nak lagi busuk mayat tu nanti, busuk lah kan. So dia akan buang semua, tinggal kosong lah badan saja. Dan dia pulang lah. Alright. Okay, so going to the practice one. What do you know about mummies? Do the quiz and find out. Okay, so tadi kita dah tunjuk dah banyak pasal mummies. So kita tengok soalan, question number one. To make a mummy, ancient Egyptians, the body first. Okay. Adakah A, dia wash, basuh, or B, wrap? Dia buat apa dulu? Dia basuh, terus basuh. Ah, yes. Dia wash. A, good. A, okay. A. Dia basuh dulu, baru dia balut kan? Dia buang-buang semua organ, baru dia balut. Okay, number two. Mummies dries for days. Dia keringkan mummies tu untuk berapa hari? Hari 14 days. Yes, 40 lama tau nak bagi dia betul-betul kering. Number 3. Ancient Egyptians wrap mummies in A, cloth, kain, B, bandages. B. Yes, bandages. Bandages tadi kan cepat kita ni kain-kain ni. Kain yang macam balut luka tu. Number 4. Sometimes Egyptians painted on mummies. Kadang-kadang orang Egypt dia color A, muka, B, hair. A. A, yes. Dia color muka, okay. Number 5. Egyptians put mummies in. Orang Egypt dia letak mummy tu dekat mana? A or B? Piramid. Yes, piramid. Dia tak letak kat rumah. Kau tahu, letak dalam piramid yang segitiga tu. Number 6. Egyptians also made mummies of A, cat, B, mice. Yes. Sebab orang Egypt ni dia anggap cat ni macam Tuhan juga, Tuhan mereka juga lah. Dia selalu dia akan buat bentuk-bentuk kucing, apa lagi ya, yang kepala yang paroh tu kan. Alright, talk to your friend. The Egyptians wash the body first to make a mummy. So, teacher tunjuk tadilah kan video tu macam mana dia buat mummy tu. Proses-proses dia. Okay, so we turn to next page. Page 28. Alright. Okay, teacher nak two people volunteer. Seorang jadi Anna, seorang jadi Greg. So, teacher nak minta Amar, ada Amar? Amar ada? Ada. Syafiatul Iman? Hello. Ada. Okey, Amar dengan Syafiatul Iman. Iman ada Iman? Iman ada. Okey. Teacher nak Amar jadi Greg, Iman jadi Anna, okay? Okay, can you please read? Okay. This Marcus Crystal Boy. Boy. Iman dulu. Iman start dulu. Okay, Amar. This Marcus Crystal Boy. Iman. Really, ini really dulu. Really? Ini really? Really? Yamar? I can see what you did yesterday. Iman? Okay. Amar? Did you wake up at 7 yesterday?
10. Wait, wait. 10 years ago. Yes, I do. Kiamma? When did you do your project and if? On Egypt? Egypt. Iman? Yes. I like the pyramid you drew. Okay. Iman? Yeah. Sorry, Amadil. And did your brother teach you how to play a computer game? Yes, how do you? Know everything. No. Tony, where are you? Here, back from. Yeah. Okay. So, ni pasal Greg and Anna. So Greg tanya, Greg bagi tahu dekat Anna, ni crystal ball dia. Anna pun tanya kan, what it can do? Dia boleh buat apa crystal ball ni? So Greg kata, oh saya boleh tengok apa yang awak buat kemarin, dia kata. So Anna kata, lah silly merapu, dia kata. Mari saya tengok. Dia kata. Okay, so Greg pun konon-konon tengoklah dalam crystal ball tu. Awak bangkit pukul 10 kan kemarin. Anna pun kata, betul. Awak buat projek pasal Egypt kan? Kejut dia, betul. So dia, Anna pun tanya, macam mana awak tahu semua? Rupanya abang dia, abang dia Tony yang bagi tahu. So moral of the story dekat sini, don't believe everything others tell you. Jangan percaya, mudah je percaya. Yang tu yang kena scam lah, lala kan? Kita nak buat apa-apa, kita selidik, kaji dulu. Macam orang katakan, jangan kongsi kalau tak apa tayat dia tu. Maksudnya kalau kita tak betul-betul sure benda tu betul, jangan kongsi. Alright, okay, turn to next page. Kita buat latihan sikit. Okay, so today kita nak learn about past tense. Kita belajar grammar hari ni. Belajar. Ya. Kita nak belajar pasal past tense. Okay, past tense ini ialah benda yang kita dah lepas. Dah berlaku dah. Contoh perkataannya mesti ada yesterday. Ataupun last. Okay, last ni maksud dia ada. Mungkin last Monday ni, hari Isnin yang lalu kan. Ataupun last month, bulan lepas, ataupun last year, tahun lepas. Okay, semua-semua ni ialah past tense. Okay, past tense ni senang sikit sebenarnya. Sebab kataan dia, kita nak guna dia, dia akan tukar jadi macam berubah lah. Contoh, dia bagi contoh kita. Do jadi did. Teach jadi taught. Draw jadi drew. Wake up jadi woke up. So tengok question number one. Dia bagi, did Anna see the past in the crystal ball? No, she didn't. Okay, dia jawab kan, no she didn't. Tak maulah bagi latihan ni. Latihan ni nanti kita buat, kita belajar past tense dulu. Okay, teacher nak write day and date. Okay, write day and date. Buka buku exercise. So today, Tuesday. Kita buat list of past tense words first, okay. Hari ni 13 July 2021. Tajuk kita past. Kita tulis dulu tajuk hari dan hari. Tajuk
Buku pink. Kecil kok yang panjang tu? Semua ada yang panjang kan? Ha. Ah, yang panjang. Itu surat baru, ya? Nanti berasa sahaja pun saya. Kecil buat yang nombor 4. Apa dia? Bukan. Yang ni bukan. Kita nak suruh buat perasaan past saja. Cik buat dua kotak. Dua sini. Baik kau untuk sedua. Dengan go to pantai. Kalau ada apa? Pantai. Pergi pantai. Okay, dah? Pantai. Tenggano. Okay, done, kan? Belum, siap kecil. Okay. Kecil, kalau tak cukup buat sebelah lah, kecil. Ha. Cikgu, kena buat bawah ke atas? Buat dalam tepi sebelah sebab kecil je perkataan tu. Buat bagi satu apa dua-dua lah. Boleh tak? Bagi dua. So dua kotak macam ni lah dalam buku tu. Boleh. Ya, Ustaz. Belum habis lagi. Siap dah? Belum. Okay. Dah cukup. Alright, so first word, kata yang pertama. Lepas stand dia. Kedip. Okay. Number one. Okay. Number two. Each
Ini selang. Okay, selang satu baris. Selang pun boleh. Lepas hidup tu, selang satu baris. Okay, next. Draw. Drew. Okay. Pick up. Look up. Bisa teacher bagi contoh empat kat situ. So teacher akan bagi lagi. Kena cari dia punya step dia, boleh? Boleh tak? Boleh. Ha? Salin tau. Number 5. 61 sampai berapa tu? Sampai 15. 5 8 9 give go. Take. Swim. Green. Right. Read. Cari dekat teacher all the other present tense. Teacher nak suruh buat semua dalam past tense. 15 sahaja. Boleh? Boleh. Okey. Salin dulu. Siapa yang dah siap salin? Okey. Boleh habis. Boleh keluar lah. Yang tak siap salin, salin dulu. Okey? Okey. Boleh. Boleh. Yang past tense yang tapi tu buat sendiri lah. Haa, buat sendiri. Cari, okay? Apa past tense 5, what is the past tense 4? Okay, boleh-boleh Syed. Nanti Syed salin tau. Jangan pula sebab tulisan tu cari buruk. Salin tau, Syed. Dekat sebelah je. Iman potong kat tengah buku tu. Dia rasa muat kot. Kan buku tu panjang kan? Selang satu muat tak 15 ni? Kalau tak muat, kalau tak muat, Imam potong tengah sudah buat kat sebelah. Nah, tak payah, tak payah lagi, tak payah kan? Tak payah bazir. Potong tengah je. Kalau dah siap salin, boleh buat. Boleh keluar lah, boleh left eh. Kita tunggu dulu siapa-siapa yang tak siap tu. Kita buat dulu. Kan charge nak? Kan charge? Yang tu ni. Apa? Sekir kan? Ya? Ya? Salin mana? Salin yang mana?
salin yang ni. Ni semua sekali ni. Lepas tu kena cari past tense dia. Ni, past tense dia. Ini apa? Apa dia? Apa dia faham? Apa dia faham? Tisha tak clear lah, kuat sikit.